Ya, sudah seterusnya kita akan mengikuti satu segmen iaitu segmen motivasi kewangan yang mana pada pagi ini kita akan bawakan mengenai dengan langkah dalam merancang komitmen kewangan. Dan alhamdulillah pagi ini kita bersama dengan Yang Mulia Afiza Osili, iaitu penolong pembendaharaan bagi Persatuan Kewangan Brunei Darussalam. Ya, selamat pagi Fiza. Selamat pagi. Sihat ya? Sihat. Sihat. Okey, kita harapkan. Jadi pengisian kali ini lebih ketanian ini sebenarnya menyambung lagi untuk mengetahui mengenai dengan langkah dalam merancang komitmen kewangan. Lebih kepada merancang lah ya. Ya, baik. Jadi Afiza akan membicarakan mengenai dengan langkah dalam merancang komitmen kewangan. Tapi rasanya adalah amat penting untuk Afiza berkongsi bersama dengan penonton kita apa sebetulnya komitmen kewangan ini. Jadi akan di explain apa maksudnya komitmen kewangan ini yang dalam So komitmen kewangan ini sebenarnya terbahagi kepada dua, iaitu satu komitmen tetap sama komitmen datang dan pergi. So komitmen tetap ini adalah seperti macam hutang, pinjaman dengan bank macam loan ataupun meminjam duit orang. Okay. Yang kedua, insurans. Macam insurans kereta kaya, insurans nyawa kaya, insurans rumah dan lain-lain lah. Dan yang ketiga, termasuk juga dalam komitmen tetap adalah maintenance kereta. Pasal tu macam menukar tayar, servicing kereta tu memang tiap-tiap tahun kita ni buat kan. So komitmen datang dan pergi adalah macam maintenance rumah, pasal kita ni dah tahu bila. Sama ada kadang-kadang macam datangnya 2-3 tahun jatuh baru tekan maintenance rumah ataupun membeli alat gadget. Macam laptop rusak dan memerlukan pembelian yang untuk sebab untuk pekerjaan lah tu. Dan lain-lain benda yang kadang-kadang kita ni paksa gunakan duit emergency lah macam itu. Jadi itu dah sedikit apa yang dimasukkan oleh komitmen kewangannya, iaitu mempunyai dua, komitmen secara tetap dan juga komitmen datang dan pergi. Jadi mohon usulnya macam kita ni mengharuskan dia untuk bertolak ansur sedikit lah ya. Kalau ada masalah-masalah macam yang Fiza katakan tadi ya Fiza ya. Baik, jadi macam mana kalau untuk kita ni merancang komitmen yang dinyatakan tadi itu, Fiza? Jadi sebagai permulaan lah, kita ni boleh membuat seperti berikut lah yang di contohnya. So kita ni plan komitmen kita ni supaya kita ni tahu bulan apa yang memerlukan pembayaran bulanan dan tahunan supaya senang senang kita ni kan budget setiap bulan sama indah kekajutannya orang untuk menyimpan naturan atau simpanan ni. So sekiranya kalau kita ni lihat lah dari Januari ke Disember tu jadi kita ni bagi macam orang box bagi tahu apa. Okey, aku ada pinjaman pribadi satu, aku ada insurans keretaku bulan bulan 3. Okey. Kalenya insurans rumahku bulan Julai nya lagi. Kale sudah tu okey aku selalu servicing keretaku 3 bulan. So ditulis berapa ya punya harganya apa tu. Jadi dari sana dapat kita lihat bulan macam ni macam barat sih kita paksa tu apa lagi yang budget lah, membudget dari sana lah, melihat dari segi orang apa yang gaji kita ni, ini perbelanjaannya tahu sudah barat apa tu. Jadi macam mana sama ada aku kan men-save bulan-bulan sebelumnya ataupun bulan itu juga mesti patut ditulang atau memang barat lah baginya bagi individu macam tu. So dari sana kita dapat lihatnya ini barat, ini aninda, ini kurang sikit, so maybe aku dapat save macam ni. So dari sana kita dapat lihat komitmen kewangan kita ni lah dengan lebih bisanya orang. Jadi kalau ada komitmen yang datang dan pergian ya, macam arah salah satu bulannya ni kita ni tulis sana berapa yang diperlukan masa tu lah Jadi dari sana kalau tahun depannya kita ni dapat riki-riki berapa yang kita ni perlukan untuk tahun depan jatuh. So dari sana kita ni dapat orang mencek lagi bisai lah. Jadi itu adalah sedikit antara contohnya macam mana kita ni memulakan untuk kita ni dapat melihat budgeting kita ni setiap bulan supaya kita ni menyuruh macam emergency untuk menyimpannya. Jadi bagaimana Afiza antara langkah-langkah dalam merancang komitmen kewangan ini? Langkah-langkahnya, so kalau tipsnya adalah satu macam yang tadi nyebut ketahui komitmen tetap
sama yang datang dan pergi ya. Pasal ini penting supaya dapat tahu bulan mana yang banyak belanjaan seperti yang saya sebut tadi ya. Yang kedua, membuat penetapan budget. Okey, yang anda tahu, tetapkan berapa yang dapat disimpan dan dibelanjakan setiap tahun. Tu setiap bulan ke setiap hari lah. Dari sana kita ni dapat lihat, okey hari apa tu kan. Jadi kita ni mula nyorang kalau kita ni baru kan memulakan, maybe macam kalau sebulan-sebulan itu, payah cukup kan melihat kan, kita ni rancang setahun dulu. Dari setahun, kan okey bulanan ni aku fokuskan macam itu. So dari sana lah membuat penetapan budget itu. Okey, supaya yang ketiga, merancang awal adalah lebih baiklah. Supaya indah kesempitan duit pada bulan yang mempunyai komitmen yang tinggi. Pasal ini yang selalu kami macam kena tanyalah, komitmenku selalu tingginya apa tuhnya dan gaji dah cukupnya kadang-kadang. So dari sana benarnya yang perlu kita lihat adalah komitmen yang kita yang tetap sama, yang datang dan pergian, itulah sebabnya paling important. Ya. Jadi itu adalah antara tips yang disarankan, iaitu kita ni harus mengetahui komitmen tetap sama yang datang dan pergi, membuat penetapan budget dan juga merancang awal lebih baik. Jadi Afizah, bagaimana dengan situasi sekiranya lah macam kira dapat gaji, kemudian adakah disimpan dahulu baru spending ataupun dibelanjakan dulu dan lebih dari itu baru disimpan? Macam mana pendapat Afizah sendiri? Dari yang tu sebenarnya yang paling bisa lah, dapat gaji, bayar bil dulu. Bayar bil dulu. Yang diperlukan. Yang memang diperlukan lah, macam bil telefon, bil bil air, bil elektrik, bil lah yang memang seharian kita ni lah. Jangan dulu nyurang yang perbelanjaan bulanan tu, jangan dulu. Okay, so bill dulu yang paling important. Sudah bill, selepas itu baru tah ketani anukan yang nyurang simpanan. Atau ketani tetapkanlah simpanan macam sekiranya 50 ke 100 ke, tarik gaji dengan sendirilah. Setiap bulan. Setiap bulan. Dia mesti berdisiplin tu. No boleh miss. So macam ketani macam mana sendirilah yang bisanya, macam orang tarik gaji dengan sendiri. Pasal itu bolehlah untuk kecemasan kah, untuk apakah duit itu karang, atau disimpan ada tempat lain lah kalau boleh. Jangan dicampur dengan ketani punya akaun yang di mana gaji ketani dapat lah macam itu. Ataupun kalau ketani dapat buat banyak akaun tu kan, boleh simpan sana supaya ketani menyimpan saja. So bil simpanan baru tah perbelanjaan. Ni boleh belanja guilt free lah. Berbelanja mengikut apa yang sudah lebihnya. Bukannya orang sekarang ni macam okeynya aku dapat gajinya, belanjaku dulu. So tu bilnya. Lebihnya baru ku simpan. Kalau macam itu sampai bila-bila tidak ada simpanan. Ya. Jadi kalau menurut Afizah sendiri secara pribadi, berapa peratus seharusnya dalam setahun serendah-rendahnya ketani menyimpan? Dari Januari ke Disember. Dari international standard lah, financial planning punya standard adalah 10% daripada gaji. Kemudian dia dihitunglah setiap bulan. So dari kira sekiranya kalau gaji bersihnya 1,000 lah, kiranya 10% adalah 100 jatuh. So kalau sekiranya ia menerima 500 lah, kali kalau 10% 50 jatuh. Jadi, so dari sana. Jadi kalau 10% kali dengan 12 bulan. 12 bulan. Itulah setahun. Setahun. So dapat juga. Pasal disiplin itu penting kata Afizah. Disiplin itu penting. Jadi memang ada peruntukan untuk keperluan-keperluan lain lah maksudnya Tan. Ya, alhamdulillah. Jadi itu sedikit sebanyak dapat kita mengetahui bersama antara lain tips yang tadi dibawakan, iaitu dengan kita membayar dulu bil-bil atau keperluan dan kemudian disimpan, dan lebihnya tu baru kita nak berbelanja. Tapi kadang ada jo yang berbelanja dulu ya, kemudian membayar bil dan lebihnya tu baru disimpan. Ya. Tapi macam mana tu Afizah? Ni mungkin ada orang ada dua jawatan. Satu jawatan tetap bertugas lah macam kita, tapi pada macam mungkin di sebelah malam ataupun weekend yang mengambil lagi membuat bisnes kecil-kecilan untuk menambah. Jadi pemotongannya macam mana? Bagi pemotongnya tu sama juga bulanan lah. Kalau gajinya yang tetap lain, dia anunya 10% dan dia punya itu 10% lagi. Okey.
dari sana. Setidak-tidaknya kita ni ada idea. Betul ya. Ya, Ya, betul. Itu merupakan satu lagi idea yang bonus untuk kita ni membuat simpanan. Jadi Hafizah ya, mengenai dengan kita cerita pada pagi ini, iaitu langkah dalam merancang komitmen kewangan ini. Jadi mungkin ada kata-kata yang Hafizah ingin sampaikan kepada penonton kita. Okey. Jadi saya berharap perkara yang saya kongsikan tadi dapat dimanfaatkan oleh para penonton, dan yang kepada yang ingin mengetahui dengan lebih lanjut, kami di FPAB mempunyai financial planners yang dapat membantu macam mana untuk merancang pengurusan kewangan BIS kita lah, dari segi hutang kah, dari segi macam mana akan merancang nyorang financial life BIS kita lah. Dan kami boleh dihubungi melalui email kami, iaitu ask@fpab@outlook.com, ataupun boleh mengunjungi IG ataupun Facebook kami, iaitu di kalau Facebook FPAB Brunei, ataupun di Facebook kami FPAB_BN. Ya, jadi itu adalah sekiranya kita ingin berhubung bersama dengan financial planner ya. Jadi Hafizah yang memandangkan kita telah pun berada di bulan November, dan dalam lebih kurang sebulan lebih lagi, sekejap lagi kita akan melangkah ke tahun 2021. Jadi mungkin ada tips yang lain ni yang dapat Hafizah sampaikan kepada penonton kita, bagaimana untuk orang merancang dengan lebih baik dan sempurna. 12 biasalah ada bonus. Macam mana tu? Macam mana? Jadi sebelum dapat bonus lah 10% biasanya. 10%. 20% lah. Atau mungkin 3 lah. Boleh lah macam sebelum dapat bonus satu, biasanya selalulah kita ni dengar orang menyebutnya macam tahu-tahu sejak aku ada duit, macam-macam halangan ni macam tu. Jadi sebelum apa-apa tu macam kita rancang lah apa. Okey, mana tahu ada yang untuk membuat untuk macam barang anak sekolah aku nya ani berapa-berapa apa tu. Jadi dia diriki berapa peratus yang dapat disimpan sama yang diperbelanjakan lah. So jadi tapi berbalik dengan yang tadi, memang dapat sejak bonus satu, sebelum itu adakah ada bil yang perlu dibayar dulu. Sudah tu baru aku rasa aku dapat menyimpan 10% lah. At least minimal 10% lah. 10% baru yang selebihnya dibelanjakan ke apa. Lagipun memandangkan pada masa ini seluruh dunia ya menerima pandemik COVID-19 ini, setidak-tidaknya ada sedikit penjimatan bagi petani kan, sebab biasanya petani akan melancong. Tapi untuk tahun ini petani lebih duduk di negara sendiri. Itulah ada ruang untuk petani menabung lah menyimpan. Ya, baik. Dan memang saya setuju dengan apa yang Is katakan itu, di mana sebanyak COVID-19 ini memberi, mungkin pada awalnya kita melihat keburukannya, tapi setelah ini kita melihat hikmahnya, iaitu kita ini dapat berbelanja di negara sendiri ya, dan juga dapat mengurangkan sedikit pembelanjaan. Kalau tahun lepas mungkin terlebih, tapi pada tahun ini mungkin dapat disimpan lah ya. Betul. Ya. Jadi ditambah bonus lagi. Ya. Bonus lagi. Jadi Hafizah ya, selain daripada kita ni untuk diri kita sendirilah ya, kepada untuk kita ni menyimpan kewangan, selain daripada kita ni harus dapat disiplin, apa lagi yang perlu ada untuk diri kita ini, untuk kita ni sama-sama dapat merancang ataupun dapat memberi komitmen yang baiklah dalam segi kewangan. Jadi kalau tu yang paling penting sebenarnya, kalau kami panggil financial goal ataupun matlamat kewangan. So macam sekiranya kalau kita ni ada matlamat tu, kita ni mau mencapai ya, macam sekiranya aku mau rumah lah ya, apa yang perlu tu. Jadi kita ni rancang dari sana, ada semangat kan menyimpan ataupun macamnya indah salah lah ya, aku kan membeli laptop lah dalam 2-3 tahun ni. So awalnya merancang, so itu macam awal dia disimpan untuk disimpanan. So apa-apa ni kita ni merancang awal, jadi masa kita ni memerlukan duit itu, ada duit itu, and then macam dapat kita ni anukan semangat kita ni dari segi disiplin dan committed lah, orang komitmen itu memang aku benar-benar mau ni aku mesti menyimpan. Macam kita ni dulu damit-damit, kalau kita ni kan mau tu kan macam barang mainan apa tu, macam ada kan dicucinya 50 sen lah satu kan. So macam itu juga kita ni, sudah kita ni basah macam aku mau ni, jadi aku mesti menyimpan damit-damit macam tu. So we set the goal lah. Yes, mesti ada set the goal, pasal itu yang membagi nyorang semangat.
kalau anda ada goal macam aku menyimpan satu saja, apa kan aku simpan nanya macam mana tu. So anda kuat benar ia punya komitmen lah untuk menyimpan itu. Betapa pentingnya disiplin itu sebetulnya Fizah ya. Yes. Bila kita perhatikan kadang-kadang ialah kadang-kadang pengaruh kawan ini pun sedikit sebanyak memberi kesan kan kalau kita ni dapat kawan yang sekepala dalam suka menyimpan ataupun menabung. Alhamdulillah. Tapi kalau sebaliknya, itu yang perlu kita ni ada disiplin ataupun benteng yang kukuh ya untuk kita ni benar-benar berdisiplin lah. Yang menurut saya lah. Tapi kalau macam sekiranya kalau lihat semua kawan spending apa tu, Macam mana you caranya be tu? example. You set example-nya lah macam okay. Masih terus berkawan tapi masih kawan macam okay, dapatlah aku saving. Kali kawan ini nya benar juga ya saving macam ikut terpengaruh. So ketani mesti start dari ketani. Kita yang menarik ke dia. Menarik macam ketani. Okay, ketani mesti tetap pendirian. Kali boleh lihat kawan-kawan pun ikut juga. Kau buat juga nya. Awalnya kulihat kawan ni macam mananya. Jealous ku nya. Aku kan ikut juga. So dari sana ketani dapat membuatnya orang what we call domino effect lah nya orang. So ketani mesti kuatkan iman. Walaupun jangan kita membatasi pergaulan kita ni, tapi yang perlu ada adalah yang perlu ada pada diri kita ni adalah disiplin yang mantap lah ya. Ya, alhamdulillah. Memang cukup menarik apa yang dibawakan tu hari ini. Itu mengenai dengan langkah dalam merancang komitmen kewangan. Itu mana yang penting adalah untuk kita ni tetapkan matlamat kita ya. Betul. Ada goal perlu ada. Ada goal ya, set a goal dan juga mengurus dan mengenai pasti budget Auda. Baik. Terima kasih kita ucapkan kepada Hafizah Osili atas perkongsiannya yang bagi kita sangat-sangat berharga pada saban minggu, saban bulan ya. Apa yang dikongsikan tersebut mudah-mudahan juga dapat orang dapat direalisasikan oleh pendengar kita, penonton kita di luar sana insya-Allah ya, mudah-mudahan membantu. Terima kasih sekali lagi. Sama-sama.